TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua sehat? Ya, ada sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Dai Akmal Nazri. Apa khabar semua? Terbaik. Eh, dah ambil vaksin dah? Dah, alhamdulillah. Belum lagi. InsyaAllah dalam masa yang terdekat tu adalah. Okey kepada anda semua ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP sentiasa mencuci tangan dengan gel pembasmi kuman dan juga apa kawan-kawan ini dia memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, aku nak tanya kepada calon-calon SPM di luar sana siapa yang mengambil subjek pendidikan seni visual. Wah, satu Malaysia ambil subjek ini. Ha, jadi kalau anda mengambil subjek ini anda cukup beruntung kerana cikgu ini memang bukan orang kata orang, -orang biasa. Dia memang luar biasa. Datang daripada Pahang, jauh tu dia datang ke sini ni semata-mata ha nak mengajar anda semua nak mendidik anda, uh, anda semua supaya akan sukses nanti waktu SPM 2021. Tapi persoalannya, cikgu ni siapa? Dengar kata dah buat 10 kali. Serius lah. Kalau tahu, jom tengok profil guru hari ini. 10 kali dia dah buat. Huh. Sungguh manis senyuman itu. Siapakah cikgu itu? Ini dia cikgu Juraiti. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya cikgu, apa khabar sihat? Sihat alhamdulillah. Ya, saya dapat tahu cikgu ya. apabila cikgu akan bersama dengan saya cikgu macam alah aku mal ke? Alah aku ke betul ke cikgu? Sikit-sikit. Sikit-sikit. Ha? Okey. Jadi cikgu saya pasti hari ini dalam subjek pendidikan seni visual kita nak belajar satu bab cikgu eh ya, betul. yang kata ada cetakan-cetakan. Ya, betul. C mungkin, seni cetakan. Ha, mungkin Cikgu boleh kongsikan secara ringkas sebelum kita mulakan pembelajaran kita sekejap lagi, Cikgu. Okey, Seni cetakan ini merupakan satu seni menghasilkan karya mm -hmm. yang boleh digunakan uh, banyak kali dan dihas uh, orang kata boleh menghasilkan karya yang sama. Oh! Ha gunakan satu ungkata master, masterpiece uh -huh. boleh gunakan untuk banyak karya. Okay. itulah cetakan. Itulah seni cetakan. Jadi kalau nak tahu apa itu, ha sekejap lagi kita akan mulakan kita punya pembelajaran tapi seperti biasa, kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, ya yes, saya. Yes. ha yang memakai kanta talekap yang cukup cantik itu, kita boleh ke sini cikgu untuk kita oh, lakukan presentasi. Boleh, boleh, boleh. Okey, silakan cikgu. Ah, so, slow slow cikgu. Okay. Jaga jarak 1 meter cikgu. Perlahan-lahan. Okey. Silakan cikgu. Oh, Okey, dan saya akan gunakan Alright. Ah, terblok saya kat sini pula. Okey, kita doakan cikgu eh ya, okay. supaya uh, Malaysia ini akan sentiasa uh, akan bebas daripada wabak COVID-19 ini. Baik, kita dah tahu cikgu nya, kita juga dah tahu mata pelajaran apa yang kita akan belajar, tetapi kita juga nak tahu ha, sekolah pilihan hari ini. Siapakah murid-murid yang akan bersama dengan kita pada petang ini? Ini dia. Assalamualaikum. Selamat petang. Apa khabar? Ah, saya blok. Ah, saya nak ke mana? Ke sini atau ke sini. Ah ha, saya akan ke sini. Okey, baik dia ini dia pelajar-pelajar kita daripada sekolah menengah kebangsaan Lancang Pahang. Ha, jadi mungkin kita boleh kenalkan ha, daripada yang itu dia Sandia Raj. Sila perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera. Nama saya Sandia Raj. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Raud. Okey, boleh saya tahu cita-cita awak Sandia? Cita-cita saya ini untuk menjadi seorang fotografer. Wah, nanti bolehlah apply dekat TV3 kan? <laughs> <laughs> Okey, baik seterusnya ini Nur Dania, betul ke saya sebut nama awak ni? Betul. Okey, sila perkenalkan diri awak dan juga cita-citanya. Ya, nama saya Nur Dania. Mhm. Uh ah, -huh. cita-cita saya nak jadi Polis. Polis terbaik, Inspektor Dania. Wah, wow, yang tidak panggil Inspektor dah. Okey, seterusnya siapa tu yang memakai tudung berwarna biru? Hmm. Selamat sejahtera. Nama saya Putri Siti Muzati binti Syed Ismail. Saya uh -huh. dari Sekolah Menengah Kebahasaan Perempuan Kapah, Selangor. Okey. cerita-cerita awak? Cita-cita saya nak jadi akauntan. Akaunten. Alhamdulillah. InsyaAllah satu hari nanti pasti akan berjaya juga. Okey. Tadi saya dah sebut warna apa tadi cikgu? Biru kan? Ternyata warna kelabu yang... <laughs> Sekarang ini kita tak tahu. Ha, dah warna biru pula. Ini biru kan? Ke kelabu? Biru. Ha. Selamat sejahtera. Nama saya Raja Anis Najihah dari Sekolah Berdengar Kebasaan Pembangunan Kapas lama. Hmm, Cita-cita awak boleh saya tahu apa dia? cita-cita saya nak jadi pelukis. Nak jadi pelukis terbaik. Okey, seterusnya yang dekat atas kepala ini, dia ada kipas tu. Ha. Muhaimin. Ah, Muhaimin ya. Ah, terapi dan terapi jatra, saya Muhaimin bin Muhammad, Muhammad Jafril dan uh -huh. saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Pendang, Kedah. Ah, daripada Kedah. Okey, cerita-cerita Hang apa? Cerita-cerita Hang <laughs> terkeluar pula. Cerita-cerita awak apa ah, dia? Cerita saya ingin menjadi seorang juruterbang. Juruterbang, insyaAllah. Amin. Okey, terakhir sekali yang belakang yang ada kain rentang tu. Boleh saya tahu namanya siapa? Uh, salam sejahtera dan selamat petang. Nama saya uh, Jeremy Juswazen, anak lelaki Kho Chin Meng. Uh, uh -huh. Bersekolah di Sekolah. Menengah Kebangsaan Rompin Permai, Kuala Rompin -Permai. Aha, okey. Cita-citanya boleh saya tahu, Jeremy? Uh, saya nak jadi seorang guru. Je, seorang guru, amin. Okey, ini dia antara pelajar-pelajar. Murid-murid yang akan bersama dengan kita pada petang ini untuk subjek pendidikan seni visual. Pada anda semua, jangan kemana selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita dalam Sukses SPM 2021. Didi TV KPM KPM Dede TV KPM Pada pendapat saya, pernikahan seni visual ini mampu melahirkan seorang pelajar yang berfikiran kreatif dan inovatif dalam penghasilan produk ataupun karya seni dan mereka juga mampu memahami setiap teknik yang mereka lakukan semasa proses penghasilan karya tersebut harapan saya untuk semua calon-calon SPM tahun 2021 yang akan datang Saya berharap mereka berjaya mendapat kecemerlangan yang tinggi dalam setiap subjek yang mereka ambil Dan berjaya untuk membanggakan kedua ibu bapa mereka Pandangan saya tentang uh, mata pelajaran seni visual Banyak mengajar saya tentang dunia seni visual Yang saya tidak ketahui kerana subjek pendidikan seni visual Atau seni itu sendiri merangkumi pelbagai elemen dalam kehidupan seharian kita tanpa kita Sedari, saya juga dapat mencabar keupayaan diri saya dalam mencari idea melalui pengalaman dan pemerhatian agar saya boleh memindah dan menterjemahkan idea saya dalam menghasilkan sesuatu tugasan yang diberi dan saya juga dapat uh, mengaplikasikan ilmu seni ini dalam kehidupan seharian subjek yang paling saya gemari adalah penyiapan seni visual bab yang menarik perhatian saya ialah alat kebesaran dan perhiasan diraja kerana alat kebesaran dan perhiasan diraja direka dengan keunikan tersendiri dan dijaga rapi sehingga ke hari ini. Dalam bab ini juga saya dapat belajar membuat tenggolok diraja. Tenggolok diraja ialah kain yang ditenun dengan sutra yang berwarna hitam dan bersulam dengan benang emas. Ini adalah contoh tenggolok yang saya buat di PDPR. Pandangan saya terhadap subjek pendidikan seni visual ini ialah, ianya adalah subjek yang sangat saya minati daripada saya kecil lagi um, uh, Ianya memberikan saya suatu seronok untuk terokai uh, Dua tahun saya belajar PSG dengan Cikgu Guru Zaini Dia selalu memberi tunjuk ajar, membimbing, mendorong dalam subjek visual ini Dalam subjek seni visual ini Didik TV KPM Seni cetakan abad 14 sampai ke 19. Ha saya pun tertanya-tanya juga apa ini seni cetakan pada abad 14 sampai ke 19, cikgu. Sebelum ya. kita mulakan pembelajaran kita mungkin cikgu ya. boleh kongsikan serba sedikit, cikgu. Okay. Apa sebenarnya seni cetakan itu, cikgu? Pada abad ke-14 sehingga abad ke-19, cikgu. Okey, baiklah Akmal. Uh -huh. Okey, assalamualaikum, selamat sejahtera pada anak-anak murid. Okey, yang di luar sana. Okay, hari ini cikgu akan ceritakan sapa sedikit tentang seni cetakan. Okey yang di sebelah akmal itu adalah uh, mind mapping ataupun ringkasan dari apa yang kita nak belajar pada hari ini. Ah uh, sebab tu akmal nampak seni cetakan abad ke-14 sehingga abad ke-19. Sebenarnya uh, yang kita belajar hari ini adalah mm -hmm. proses bagaimana seni cetakan tu sejarah sehinggalah ke hari ini tertubuhnya seni cetakan itu. Ah okay. uh, yang kita belajar hari ini seni cetakan barat. Mm -hmm. uh, sebab tu ada ke-14 sehinggalah ke abad ke-19. Itulah dia cikgu ya. Eh. Ha, sejarah secara ringkasnya mengenai seni cetakan. Jadi cikgu, ya, saya rasa saya. ramai murid-murid uh, yang mengambil subjek pelajaran seni visual ini dah tak sabar cikgu ya, untuk betul. kita belajar seni cetakan. Jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan bismillahirrahmanirrahim. Cikgu dipersilakan. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okey, hari ini uh, pengenalan dulu terlebih dahulu cikgu ceritakan sedikit tentang standard kandungan yang kita akan pelajari pada hari ini uh -huh. iaitu pemahaman terhadap konsep eksplorasi dalam aplikasi pengetahuan, uh -huh. kemudian menzahirkan idea dan konsep dan seterusnya penghayatan terhadap hasil karya seni cetakan. Uh -huh. Okey, yang di sebelah ni kalau tengok skrin yang cikgu paparkan ini, ini adalah uh, turutan daripada abad ke-14 sehinggalah abad ke-19. Okey, dengan tidak melengahkan masa, cikgu ceritakan dulu sejarah dia akmal ya. Baik, silakan okay. cikgu. Cetakan bermula daripada cetakan monoblock. Uh -huh. Okey, cetakan monoblock yang mana dihasilkan menggunakan kayu uh -huh. buatan tangan. Ah, oh. ha, buatan tangan. Cetakan blok menggunakan uh, apa? hasil tangan. Okey, okay. yang mana dihasilkan dalam bentuk hitam dan putih mm -hmm. black and white mm -hmm. okey tujuan dia mencetak bahan pendidikan okey pada zaman dulu abad ke-14 cetakan inilah yang digunakan sebagai alat untuk mencetak pendidikan mm -hmm. okey kemudian propaganda mm -hmm. keagamaan dan juga tekstil mm. ha siapa tahu tekstil itu apa Ah, cikgu tanya saya atau murid, murid? Anak murid boleh, Akmal pun boleh. Iya, jadi dengan itu kita lepaskan kepada anak murid, cikgu. Okey. <laughs> betul. Okey, apa itu tekstil? Mungkin a uh, Sandia boleh jawab? Ah, tu Jeremy dia dah angkat. Ah, kertas hijau tu. <laughs> Okey, ah, boleh Jeremy, silakan Jeremy. Uh, saya rasa tekstil ni adalah macam fabrik atau kain. Hmm. Betul ke, cikgu? Okay, betul Jeremy bagus betul Tekstil ini yang berkaitan dengan fabrik ataupun kain yep. maksudnya pada zaman dulu untuk mencetak pakaian nak menghasilkan corak-corak yang menarik mm -hmm. mereka menggunakan seni cetakan masa tu belum ada batik canting apa semua mm -hmm. kan jadi mereka menggunakan seni cetakan untuk menghasilkan corak pada pakaian okey okey so seterusnya kita pergi ke abad ke-14 tadi persepsi saja pengetahuan yang kita perlu tahu sahaja yep. okay, kita masuk pada abad ke-14 okey pada abad ke-14 dikatakan seni ini wujud di Eropah sebelum 1400. Hmm. Ha lama dah Akmal. Betul. Okey, tapi namun begitu satu rekaan tekstil ini dicetak secara manual, hand printed, okey menggunakan blok kayu di China pada abad ke-9 telah ditemui di Eropah pada abad ke-13. Okey, maksudnya cetakan ini memang dah lah. Okay, dah lama. Okey, kat sini ada sedikit info yang cikgu nak cakap. Mesin cetak pertama telah dicipta oleh Johannes Gutenberg sekitar tahun 1450. Mm -hmm. Ah ha, masuk dah lama dah mesin cetak tu di apa dicipta eh. Yeap. Okey, seterusnya. Ha tadi abad ke-14. Mm -hmm. Yang ini cikgu nak sebut tentang abad ke-15. Okey. Abad ke-15 dikenali sebagai era gaya Renaissance. Mm. Ha, kalau murid-murid dah belajar tajuk sebelum ni, seni cetakan pun ada aliran Renaissance. Oke, okay, ada mm -hmm. aliran deras down. Yang mana? Pada era ini bidang seni cetakan telah mencapai zaman kemuncaknya. Okay, seni cetakan kayu yang di awal di Eropah dihasilkan dalam bentuk kad permainan. Okay, zaman-zaman uh, apa? Zaman uh, abad ke-15 ni mereka menggunakan cetakan untuk menghasilkan uh, kad permainan. Mm ha, -hmm. okay, Selain daripada kad permainan, mereka juga mencipta kalender dan juga karya yang berimej ataupun berunsurkan keagamaan. Mm -hmm. ha, itulah yang uh, dilakukan pada zaman tersebut. Okey, Seterusnya, ha, yang ini adalah contoh karya pada abad ke-15. Okey, mm -hmm. Kalau murid-murid di -murid rumah boleh buka buku teks lah untuk uh, apa imej yang lebih jelas. Okey, ha. Kemudian yang ini cikgu nak ceritakan sedikit. Yang ini merupakan koleksi Dukes of Bavaria. Okay. yang digunakan uh, pada tahun 1430 menggunakan cetakan kayu. Ah, ada tak anak-anak murid nak bagi sedikit uh, persepsi apa yang kamu lihat pada imej yang kedua? Gambar apa tu? Motif apa yang digunakan untuk uh, seni cetakan tersebut? Hmm. Siapa nak jawab? Yang kat tangan siapa tu? Okey, Muhaimin. Uh, dia menggunakan motif fauna iaitu gambar burung. Ya, betul. Okay, kalau kita lihat, ya, Akmal, anak-anak murid di rumah, kalau kita lihat, motif yang ditonjolkan pada uh, aliran ini adalah motif fauna. Yang mana burung, ada rusa, okay, yang mana yang ada pada persekitarannya pada masa itu. Okay, Motif-motif tersebutlah yang digunakan untuk menghasilkan karya seni cetakan. Okay, seterusnya, yang ini. Okay, yang ini adalah karya Albert Dura. Okey, ha, murid-murid memang akan dengarlah perkataan Albert Durer ni. Kalau kita kenal dengan tokoh Albert Durer ni, kalau kita uh -huh. kaji, Albert Durer ni seorang tokoh yang sangat uh, suka pada haiwan. Okey. Ah, ha, karya-karya dia, seni uh, karya seni dia berunsurkan fauna. Okey, ini adalah salah satu salah satu contoh dia lah. Uh -huh. Okey. Uh, siapa yang dapat tahu, uh, siapa nampak kat sini motif apa? Kalau tadi motif burung, uh, gambar Albert Durer ni motif apa? Mhm. Uh -huh. siapa tahu? Raja, ya, Raja Anis Najihah, silakan. Okey, Raja, silakan. Um peperangan tu cikgu sebab ada kuda dengan orang yang pegang senjata. Oh, ah, betul. Okey, betul. Terima kasih Raja. Okey, bagus. Okey, uh, seni uh, cikgu nak terangkan sikitlah. Okey pada zaman tu tadi cikgu dah ceritakan sejarah seni cetakan dia ada sebut tentang keagamaan dan sebagainya kan hmm. ada juga dia unsurkan tentang peperangan hmm. okey yang mana kalau karya Durer ni ada juga hewan yang letak kat sini iaitu kuda okey ada kuda eh ada gambar kuda dan situasi yang digambarkan adalah situasi peperangan okey kalau kita tengok sejarah catan sejarah cetakan sama juga dia akan ya. menggambarkan pada situasi pada keadaan sebenar pada zaman itu okey seterusnya Okey, ini tadi kita tengok karya, betul ya? Yeah? Kita, kita kenal dengan tokoh Albert Durer Okey, mm -hmm. kita kenal dengan karya-karya, motif karya yang berunsurkan fauna. Sekarang kita nak kenal tokoh pula. Okey, kita nak kenal tokoh, ini tokoh abad ke-15. Okey, yang pertama adalah Albert Dürer. Okey, yang mana dia ni dilahirkan pada tahun 1442, okey, di Osberg, Jerman. Okey. Selain kita kena kenal tokoh kita dalam soalan selalu keluar. Tokoh dan juga Uh, dia punya karya dia. Apa uh -huh. karya yang dihasilkan oleh oleh tokoh tersebut? Uh -huh. Okey, a uh, Elhad Dalrod ni dia terkenal dengan rekaan tipografi. Oh. Kalau soalan keluar, tip sedikit ya. Kalau soalan keluar tentang seni cetakan tipografi, maka kamu kena ingat satu je perkataan iaitu Elhad Dalrod. Ah, beliau merupakan uh, seorang tokoh karya, okey, seorang tokoh seni cetakan yang menghasilkan seni cetakan berunsurkan tipografi, uh -huh. tulisan ya okay, ini yang sebelah ni adalah contoh tokoh beliau ya dia punya karya beliau okey yang mana tajuk dia Romana Historia okey ah kamu kena ingatlah ni ah calon-calon yang kat luar sana pun kena ingatlah okey seterusnya tadi kita dah bincangkan tentang Albert Durer kita dah bincangkan tentang Albert Durer yang merupakan motif-motifnya berunsurkan fauna ah yang ini kita terangkan pula dari mana asalnya Albert Durer tu Okey, Albert Durer tu dilahirkan pada tahun 1471 Tunggu. di Nuremberg, Jerman. Okey, mahir dalam seni cetakan dan juga catan. Ah, ha, maksudnya Albert Durer ni bukan sekadar namanya di dalam seni cetakan sahaja. Dalam seni catan pun ada Albert Durer hasilkan karya. Okey. Albert Durer ni terkenal dengan siri cetakan gurisan asid. Ah, ha, poin penting kat situ kena ingat Albert Durer dia mahir dalam gurisan apa akmal? gurisan asid. Ya, gurisan asid. Ya. Okey, jadi cikgu ada sesiapa tahu tak? Okey, siapa siapa tahu apakah yang dikatakan dengan gurisan asid? Siapa tahu? Hmm. Siapa nak jawab? Boleh angkat ada. tangan. Okey, Sandia. Sandia. Okey, Sandi. Boleh jawab Sandia? Char Guris cetakan gurisan scie ialah corak garisan yang dihasilkan di sesuatu permukaan logam mm -hmm. yang dilengkapkan dengan sejenis bahan kalis asid. Okey. Okey, betul. Gurisan ya. dibuat. Teruskan, teruskan. Teruskan. dibuat dengan jarum di atas permukaan logam. Okey. Lah, itu saja? Yang menggunakan untuk menghasilkan cetakan jarum ini. Okey, okay. betul panjang jawapannya. eh. Yeah. Maka cikgu pendek kat sini, ah uh, gurusan tu adalah satu teknik menggunakan permukaan logam. Hmm. Ha itulah hasilnya cetakan logam. Okey, seterusnya tadi kita dah kenal dengan Albert Durer, tokoh yang berikutnya. Okey, sebelum tu cikgu uh, takut terlupa eh. Untuk bidang tekatan empat ni, seni cetakan kita akan kenal dengan tokoh-tokoh. Ha, maka kena ingatlah nama-nama dan contoh-contoh karya yang dihasilkan oleh tokoh-tokoh tersebut. Okey, seterusnya Hans Holbein. Okey, 1497 sehingga 1543. Beliau dilahirkan pada tahun 1497 di Augsburg, Jerman juga. Okey, okay. Jerman okay. juga. Beliau dikenali sebagai pelukis dengan gaya Northern Renaissance, terkenal dengan siri cetakan kayu The Dance of Death. Okey, Okey, kalau kita tengok tokoh ini, beliau menekankan tema, simbol, drama dan unsur lucu, okey? Uh -huh. Yang berbeza daripada tema gaya realism, oh. okey? Persoalannya Akmal, ha. Akmal tahu tak realism itu apa? Setahu saya Cikgu, realism ini adalah merupakan satu perkara yang dia memang real, Cikgu, macam sekarang kan, uh -huh. sesuatu keadaan yang dia bukan dibuat-buat. Okay. Uh, bukan dia macam terlampau abstrak, cikgu. Oh, okay, Banyak term-term seni yang Akmal tahu. Yes. Bagus, Akmal. Alhamdulillah. Okay, kita nak tanya lah anak-anak murid yang ada kat skrin kita ni. Mm -hmm. Siapa yang tahu ayat lebih tepat dalam bahasa seni visualnya? Ha. Siapa tu? Nur Dania. Inspektor Dania kita, cikgu. Okey, inspektor nak jawab. Okey, Dania, gaya silakan. Gaya realism adalah gaya sebenar objek yang ditiru betul. Hmm. Ha sebenarnya kalau dalam bahasa seni visual kita, hmm. ayat dia simple je. iaitu ha iaitu peniruan daripada objek sebenar. Oh. Ha Jauh okay. dengan jawapan ha, saya jauh. tadi cikgu kan. Tapi tak apa. Semasa Akmal menceritakan tu Akmal menggunakan term-term dalam bahasa seni visual. Ha hmm. tu bagus. Okey, seterusnya kita pergi ke ada abad ke mm -mm. 16. Okey okay. abad ke 16 ni merupakan seni cetakan kayu uh -huh. okey masih lagi seni cetakan kayu monoblock ingat sejarah awal kita tadi kita ceritakan tentang seni monoblock uh -huh. cetakan kayu ha, maka masa ke abad ke-16 masih lagi cetakan kayu uh -huh. okey yang mana pada masa itu tema dia adalah tema geometri ha oh. dia gunakan tema-tema geometri blok-blok okey uh -huh. kemudian the jenis ataupun teknik cetakan dia adalah cetakan intaglio dan juga menggunakan pelabuhan Antwerp Okay, pelabuhan ni tempat yang dia orang uh, berjual beli untuk seni cetakanlah. Uh -huh. Okey. Sebelum itu, cikgu baca sedikit, terdapat imej cetakan yang dijual di bandar pelabuhan. Kemudian cetakan-cetakan cetakan tersebut dibawa oleh pedagang dan pengembara datang ke bandar tersebut. Maksudnya, pada abad ke-16 ni dah mula uh, ada sistem jual beli uh -huh. untuk karya seni cetakan. Uh, bukan kita belajar kita buat saja. Ah uh, kalau kita belajar sekarang ni ya, dalam uh, apa dalam KSSM sekarang ya uh -huh. kita uh, menekankan pelajar-pelajar kita um, menghasilkan karya okey menghasilkan karya yang berbentuk design nomik uh -huh. uh, ayatnya design nomi, maksudnya kita menghasilkan sesuatu karya bukan sekadar untuk menilai nilai estetika dia uh -huh. okey kita boleh jual produk itu karya yang kita hasil tu kita boleh jual yep. okey Seterusnya cikgu sambung lagi eh. Ya. Yeah. <laughs> Tadi cikgu ada sebut tentang perkataan cetakan intaglio. Okey, jadi kalau kita sekadar bercerita tak tunjuk tak nampak apakah imej intaglio kita takkan faham. Yep. Maka bila ada soalan keluar tentang perkataan intaglio kita tak boleh nak jawab. Yeah. Betul? Okey. Ada yang yang tahu ke? Muhaimin tahu intaglio hmm. tu apa? Adakah dia ada kena mengenai dengan aglio olio cikgu? Oh, tak ada. Spaghetti aglio olio tak ada. Okey. Okey, seterusnya okey, ini adalah seni cetakan aglio yang mana menggunakan teknik cetakan benaman. Cetakan oh. benaman ke okay, maksudnya kita guris. Okey, uh -huh. kalau perhatikan, ya yep. okay, boleh perhatikan kat sebelah cikgu ni, cikgu ada beberapa artwork yang cikgu bawa ya. Cikgu boleh angkat cikgu yang mana satu intaglio kat situ? Ah ni yang warna hijau ni cikgu tak boleh angkat takut dia jatuh Akmal. Oh, okey. Ha. Okey. Itu dia. Ah, yang warna hijau ni adalah uh -huh. cetakan lino. Menggunakan teknik yang sama kita uh -huh. guriskan. Okey, dia ada alat dia. Ah, okey nampak? Hmm. Okey. Ha, ah itu adalah cetakan intaglio lah. tapi kita menggunakan material dia ataupun medium dia adalah uh, kepingan lino, lino. Okey? Ah ha, nanti lepas ni kita tengoklah kita boleh research lah yang mana lino ni sifat dia macam getah a. Oh, okey. Ah ha, dia macam getah saja kemudian kita lakarkan ke atas dia uh -huh. dan kita guriskan dia, buang bahagian yang kita tak nak. Ha, oh, kemudian kita letak juga. Ah ha, tapi memang interesting lah dan kita akan tampal. Sebab tu cikgu sebut tadi pada awalnya Aha. seni cetakan lah adalah seni menghasilkan karya yang boleh dicetak berulang-ulang kali. Hmm. Ha, okay, Menarik tak Akmal? Yes. Ha, okay. Saya pertama kali saya dengar cikgu cetakan intaglio itu. Ha, mesti kamu ingat makanan kan? Ah, <laughs> ha, seterusnya cikgu. Okey, cikgu teruskan ya. Ah, ha, ini adalah Cornelis Matis. okey. Yang mana dilahirkan pada tahun 1508 dan um, Contoh karya cetakan beliau adalah Four Blind Peasants. Okey, siapa nak jawab ni? Cikgu rasa ada yang nak tanya cikgu lah. Akmal. Ha. Ada ha. yang nak tanya tentang tema lukisan ni. Ha. Siapa nak jawab? Siapa itu? Okey. lagi. Silakan. Tema lukisan tersebut tentang orang yang hilang pendidikan. Betul ke cikgu? Ha. Bo orang yang Okey. Boleh cakap lagi sekali? Ah. orang yang hilang penglihatan. Orang yang hilang penglihatan cikgu. Ya, betul. Ceritanya tentang empat orang yang hilang penglihatan. Mm -hmm. Ha tengok eh. Ha, yang duduk kat depan tu pun tak ada uh, kurang penglihatan ataupun tak nampak. Yang mm -hmm. belakang dia pun tiga orang tu pun tak nampak. Oh. Ah ha, cerita dia. Okey. Ini pada abad ke 16. ke Kau so, Cikgu mm -hmm. nak sambung lagi ke? Ya. Yeah. Ah, boleh cikgu. <laughs> Okey. Cikgu sambungkan lagi dengan uh, tokoh karya kita yang seterusnya adalah mm -hmm. Hans Holbein Okey, yang mana dilahirkan pada tahun 1525. Mm -hmm. Okey, merupakan pelukis yang mahir dalam cetakan gulisan. Mm -hmm. Okey, karya cetakan gurisan yang terkenal ialah The Spanish Fury pada 1577. Yeah. Okey, contoh karya yang lain ialah Life of Saint Francis Monilium. Okey. Ha, kalau kita tengok karya dia, okay dalam seni ini kita ada apresiasi seni, maksudnya kita menghargai karya tu, kita menerangkan tentang karya itu. Uh -huh. Jadi setiap karya yang dihasilkan itu ada maksud-maksud yang tertentu. Uh -huh. Jadi apakah yang cuba ditunjukkan oleh pelukis dalam karya tersebut? Soalan cikgu. Ha, siapa nak jawab? Hmm. Jeremy. Jeremy, silakan. Uh, apa yang ditunjukkan pelukis dalam karya tersebut ialah Uh, adalah keagamaan dan juga kemasyarakatan bagi masyarakat pada abad ke-16. Hmm. Ya, Alhamdulillah. Betul. Betul, ya. Jeremy. Itu Terbaik yang cuba dia Bagus. Okay, itu yang cuba ditonjolkan dalam karya seni cetakan abad ke-16 ini hmm. berunsurkan tentang kemasyarakatan dan juga okay. keagamaan. Okey, okay. itu dia cikgu ya. betul. Baik. Jadi kepada anda kalau nak tahu apa lagi mengenai seni cetakan kita dah belajar mengenai abad ke-14, 15 dan juga 16. Kalau nak tahu apa lagi abad ke-17 dan seterusnya kita akan berhenti rehat. Selepas ini kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Cantiknya ada cetakan stencil, ada cetakan lino, ada cetakan sutera arche takkan sutera ke cikgu Masa, ah macam-macam lagi cerita takkan kalau anda dapat lihat tadi dan sekarang ini kita nak sambung balik kita punya pembelajaran kita dah belajar dah mengenai abad ke-16 dan seterusnya saya pasti cikgu akan kongsikan abad ke-17 betul cikgu betul ya yep, jadi okay. silakan cikgu okey cikgu teruskan ya Akmal. ya mm -hmm. cikgu teruskan dengan abad ke-17 yep. ha ah, okey tarik nafas ya okay. cikgu tengok dia orang agak tegang sikit mukanya risau cikgu tanya lagi lepas ni Azlan <laughs> yang yeah. Akmal eh okey cikgu. <laughs> cikgu teruskan dengan seni abad ke-17 okey seni cetakan teknik gurisan asid ataupun kita panggil etching okey merupakan uh, berkembang pesat pada abad ke-17 yep. okey 17 hal ini seiring dengan perkembangan dan inovasi dalam proses cetakan menggunakan bahan kimia serta pengenalan plat tembaga pada abad ke-17 ni dah mula ada medium lain, uh -huh. okay, medium lain yang lebih canggih. Ha, mereka menggunakan bahan kimia, uh -huh. okay, bahan kimia untuk menghasilkan cetakan. Kalau kita tengok kronologi kronologi uh, ya, daripada abad ke-14 tadi mereka hanya menggunakan monoblok sahaja. Betul. iaitu blok kayu yang dibuat secara handmade, uh -huh. Kisan tangan sahaja. kan. Tapi bila masuk abad ke-17 mereka uh -huh. dah menggunakan bahan kimia okey dah menggunakan bahan kimia dan juga plat tembaga untuk menghasilkan karya seni cetakan. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Okey kat sini cikgu akan tengok slide yang cikgu sediakan. Okey, cikgu ada mengeluarkan beberapa perkataan yang penting untuk diingat. Okey, sebab dalam soalan, okey dalam soalan biasanya akan keluar perkataan etin, inovasi, bahan kimia dan juga plat tembaga. Mm -hmm. Contoh ya, contoh bukan soalan sebenar. Okay. Contoh. Kalau soalan tanya Apakah ciri-ciri penghasilan seni cetakan pada abad ke-17? Mm -hmm. Biasanya soalan macam tu kan? A, Inovasi, B. Etching, C. Bahan kimia, D. Lino. Hmm. Ha, jawapan dia apa? A, B, C. <laughs> ya, jawapannya D. Lino. Oh. Lino tak ada kaitan dalam hal ini. Oh. Okay, ha, sebab etching, inovasi, bahan kimia, plat ni ini adalah ciri-ciri cetakan pada abad ke. 17. Mm -hmm. Okey. Seterusnya. Ha, ini adalah tokoh dia. Okey, contoh-contoh karya pada abad ke-17. Yeah. Kalau kita tengok masa permulaan pada abad ke-14 tadi ya, Akmal, anak-anak mm -hmm. murid kat luar okey. Pada kalau kita tengok tadi, dia banyak menceritakan tentang kemasyarakatan sahaja keagamaan, pendidikan dan pemandangan dia kat situ. Dia tak meluas sangat. Okay. tapi bila masuk abad ke-17, bukan sahaja seni cetakan dia dah maju menggunakan bahan kimia, asid dan sebagainya. Tapi dia punya cetakan, motif dia pun dah berbeza. Okay. Kat sini kalau kita tengok, ada satu contoh daripada Rembrandt Van Rijn, The Wine Mill. Okay. Pada tahun 1643 yang menggunakan gurusan asid. Okay, kalau tak jelas, boleh tengok dalam buku teks kamu. Okay? Seterusnya, Okey, Anthony van Dyck iaitu the Younger menggunakan gurisan asid. Okey, kalau kita tengok, dia cetakan tapi dia detail seolah-olah satu lakaran ataupun satu lukisan. Okey, hmm. boleh faham ya? Oh. Okey. Ada nak tanya ke anak murid kalau ada nak tanya? Okey, semua faham? Angguk tu tanda faham? Okey, cikgu teruskan. Boleh cikgu? Ha, cikgu teruskan. Okey, pelukis pada abad ke-17 Okay, kita tadi kita tengok bahan dia dah berbeza. Hmm. Lepas tu dia punya motif dia pun dah berbeza. Betul. Okey, sekarang kita tengok pelukis. Adakah pelukis yang sama? Lain <laughs> cikgu. Okey, pelukis dia pun berbeza. Hmm. Okey, kalau pada tahun abad ke-17 ni pelukis yang terkenal adalah Jacques Callot. Okey, Jacques Callot ni pada 1592 sehingga, sehingga 1635. Okey, yang mana beliau dilahirkan pada tahun 1592 di Nancy, Perancis. Okay, merupakan pelukis aliran barok yang mahir dalam cetakan gurisan asid. Okey, maksudnya pada zaman tu bukan uh, Albert Durer saja menggunakan cetakan blok semua eh. Uh -huh. uh, Jacques Kellet pun menggunakan uh, seni cetakan yang sama. Uh -huh. Okey, menghasilkan lebih 1400 karya. Uh -huh. <laughs> banyak karya yang dihasilkan. Ini pun poin penting ya Akmal. Anak-anak ya. murid di luar sana tolong ingat, tak semua tokoh-tokoh yang ada boleh menghasilkan karya yang begitu banyak. Okay, ha, kalau kita tengok Jacques Callot ni dia mampu menghasilkan 1400 karya, karya cetakan. Okey, ha, banyak. Jadi kalau soalan berkisahkan tentang dalam ramai-ramai contohnya, eh, dalam beberapa tokoh pada abad ke-17, siapakah yang mampu menghasilkan karya seni cetakan sehingga 1400 kepingan cetakan? Hmm. kamu kena ingatlah nama dia tadi. Jacques Callot. Okey. Okey. Kemudian Uh, dalam karya Jack Skalet ni beliau memaparkan landscape sebagai latar belakang. Mm -hmm. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya, apakah itu gipsi? Mm. Okey, dalam perkataan ni dia ada tulis kat sini, karya cetakan bertemakan gipsi. Jadi gipsi tu siapa yang tahu? Si, cikgu. Siapa tu? Putri Siti. Okey. Hmm. Gipsi adalah sesuatu yang kasar atau menindakan masyarakat. Okey. Okay. Tak apa, cikgu faham. Ha. Menidakkan masyarakat, saya dengar cikgu. Ha. Dia, Gipsi ini dia lebih kepada merendahkan masyarakat. Merendahkan masyarakat. Merendahkan masyarakat. Maksudnya gambaran dia menunjukkan masyarakat tu rendah macam sesuatu yang tak berapa nak cantik untuk dipandang. Ya. Yeah. Ha. Itu tema dia kan. Okey, seterusnya cikgu teruskan. Masih lagi pada pelukis abad ke-17. Okey, iaitu Giovanni Barnetto. Oh, ni biasanya kalau perkataan-perkataan nama susah ni aku masuk ke nak sebut ni. Ah. Saya sebut ke cikgu? <laughs> Boleh sebut? Ah. Saya rasa cikgu lagi mahir ah, okay. Okey, cikgu ah, sebut dua patah aje. Silakan cikgu. Ah, Okey, jawapan ni Benito ni, okay. dilahirkan pada tahun 1609. Okay, dia sebagai Gracetto di Itali. Dia ada nama glamour dia. Okay, oh. dia ada nama dia, Gracetto. Okay, nama glamour dia. Okey, Giovanni ni terkenal dengan karya yang bertemakan keagamaan. Kamu kena ingat perkataan bila sebut nama Giovanni, dia lebih berunsurkan dengan keagamaan. Ha. Okay. Ah, semua tak semua karya cetakan ni berunsurkan keagamaan. Tapi kalau Giovanni ni, fokus utama dia adalah keagamaan. Okey, beliau merupakan pelopor cetakan monotype pada sekitar tahun 1648. Okey sekarang cikgu nak tahu lah. Cikgu pula nak tahu. Okey, hmm. <tukar> apakah ciri-ciri cetakan monotype ni? Ha. Ah, siapa yang dah study dah tajuk ni? Boleh bagi tahu cikgu? Itu dia cikgu, Raja Anis okay. Najihah. Okey, Raja, teruskan. Ciri-ciri cetakan monotype ialah setiap ini setiap ini yang cerita akan dikatakan ke atas permukaan dan yang Kemudian, um, kurang jelas. Kemudian, Aha. atas hmm. Ah, saya dengar dia kata akan dicetakkan di atas satu kertas cikgu. <laughs> ya. Yeah. Okey, monotype ni macam itulah Cetakan hmm. yang dicetak di atas sesuatu permukaan, contohnya kertas, hmm. monotype. Okey, cetakan semula lah kita katakan. Okay. Ah mungkin tak jelas, line dia tak berapa nak bagus kan. Mm -hmm. Okey, kita teruskan abad ke-18 dan 19. Okey, sebelum tu ada sesiapa anak-anak murid cikgu ada nak tanya tak? Apa-apa ada yang tak faham? Ya. Ha, kalau faham tunjuk bagus. Faham ha. tak? Okey. Oh, seorang je faham cikgu. Seorang yang faham. Lain? Yang lain? Okay. Ah, Okey. Okay. <laughs> Alright. Okey, maksudnya faham semualah alhamdulillah. alhamdulillah Okey, kita nak teruskan lagi ya Kemal ya kita pergi pada seni seni cetakan abad ke-18. Okey, seni cetakan abad ke-18 ini dikatakan berfungsi untuk tujuan komersial. Hmm. Ha maksudnya pada zaman dulu pada abad ke-14 lagi karya ataupun tokoh seni cetakan ni dia orang menggunakan cetakan monoblock sekadar untuk hiasan dan permintaan kawasan sekitar sahaja okey uh daripada -huh. daripada menggunakan cetakan blok kayu dia menggunakan teknik gurisan ada cetakan intaglio kan semua tu adalah untuk kawasan sekitar sahaja uh -huh. tapi bila masuk abad ke-18 dan 19 ni mereka dah menggunakan seni cetakan ni sebagai sumber pendapatan Ah ha, dia oh. dah mula komersialkan perkara itu. Dia dah mula komersialkan uh, seni cetakan itu sendiri. Uh, Masa dah ada sistem jual beli dah. Hmm. Okey, ada sistem jual uh, beli. Okey, pada era ini muncullah tokoh-tokoh terkenal seperti Thomas Bewick. Okey, Bewick. Kemudian gaya ini tidak mempunyai titik tumpuan tetapi mencipta komposisi simetri uh -huh. yang ketara iaitu subjek utama tidak diletakkan pada bahagian tengah ah yang ni kita kena tunjuk gambar dia lah lepas ni. Kita eh. kalau kita cakap seni visual ni tak boleh cakap, kena tunjuk. Ah uh -huh. okey. Okey dekat sini kalau kamu perhatikan dekat skrin yang cikgu dah paparkan tu, ada tiga item penting yang cikgu dah keluarkan daripada teks itu. Uh -huh. Yaitu yang pertama ialah commercial. Maksudnya ingat bila sebut abad ke-18 dan 19, perkataan pertama kena ingat commercial. Uh -huh. Okey, yang kedua tiada titik tumpu. Maksudnya karya cetakan yang dihasilkan tak ada titik tumpu. Okey, tak ada fokus. Okey, yang ketiga, komposisi simetri. Ah, tahu tak kan maksud simetri? Tahu, cikgu? Ya. Yeah. Uh -uh. simetri itu maksudnya seimbang. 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 Kiri sama, kanan pun dia sama yes, juga. Yes, betul. <laughs> Okey, cikgu teruskan. Mhm. Uh -huh. Ah, inilah dia punya contoh-contoh karya abad ke-18 dan juga abad ke-19. Yeah. Okey. Kita teruskan lagi. Okey. Uh, karya yang pertama tu adalah karya William Hogarth. okay, an election pada 1758 uh -huh. dengan menggunakan teknik gurisan. okay, teknik gurisan. Uh, ada nak tanya apa-apa Akmal? Gurisan tu apa cikgu? Uh, gurisan tu macam cikgu cakap tadi, kita membuang sebahagian bahan uh, apa uh, uh, membuang sebahagian permukaan uh -huh. untuk menghasilkan corak ataupun bentuk untuk dicetak. Oh. Ah ha, okey ha, macam cikgu tunjuk kan seperti yang, yang tadi tu, tu cikgu ha, kan ada dia ada bahan-bahan ada alat-alat yang tertentu hmm. nanti kalau ada masa yang cukup hmm. cikgu perkenalkan apa alat yang digunakan untuk menghasilkan cetakan mengikut pelbagai jenis seni cetakan yang ada cantik ha, cikgu okey tak apa kita kongsi apa yang ada hari ini aku mari ya. boleh okey seterusnya Tadi cikgu dah cerita ceritakan tentang William Hogarth. Sekarang ni tokoh yang kedua dalam abad ke-18 dan 19 adalah James Abbott. Hmm. Nama dia panjang lagi aku maksudnya. Ya, yes. cikgu dah pendekkan. Okey. James Abbott. Okey, yang mana dia menggunakan teknik gurisan asid dan juga dry point. Dry point. Oh, dry point. Yes, drypoint. Okey, okay. kalau kita tengok pada karya tu dia nampak suasana macam kapal eh pada zaman tu kita tengok kalau kita perhatikan ya walaupun kita pelajari hari ini adalah seni cetakan akmal uh -huh. kita pun secara tak langsung macam kita belajar seni cetakan, seni catatan seni lukisan juga bila kita sebut tentang seni visual ianya menunjukkan tentang gambaran Betul. jadi itulah kepentingan pendidikan seni visual ni okey hmm. kita boleh tengok keadaan pada masa tu walaupun okay. kita tak hidup pada zaman tu tapi karya-karya inilah yang membawa kita pada zaman itu. Hmm. Okey, panjang oh. pula cikgu terjemahkan ya. <laughs> Okey, okay. baik cikgu. Saya pasti cikgu pun nak berhenti rehat dulu kan? Ah betul. Yup, selepas ini kita akan sambung lagi mengenai pelukis dan karya abad ke-18. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Hmm. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPN 2021 bersama dengan saya, Akman Aziz dan juga cikgu kita yang cukup hebat bagi subjek pendidikan seni visual. Tadi kita dah belajar dasar serba sedikit mengenai seni ciptakan abad ke-14 sehinggalah ke abad 18 Dan sekarang ini kita nak mengenali mengenai pelukis dan karya pada abad ke-18 juga, cikgu. Ya? Ah ha, betul. Iaitu William Hoggart. Silakan, cikgu. Okey, cikgu teruskan semula. Terima kasih Akmal. Uh -huh. Okey, cikgu teruskan dengan pelukis dan karya abad ke-18. Yang uh -huh. mana yang pertama adalah William Hogarth. Uh -huh. Okey, yang mana mereka uh, beliau dilahirkan pada tahun 1697 uh, di London. Uh -huh. okey di London. Dan beliau mempelajari seni cetakan gurisan daripada Alice Gamble di England. Maksudnya uh -huh. daripada London dia ke England untuk belajar seni cetakan. Ha, masa ni dah maju, dah ada satu pergerakan untuk mempelajari sesuatu jenis seni cetakan. Mm -hmm. Kalau dulu, dulu mereka tertumpu di kalangan mereka sahaja. Tapi mm -hmm. okay, pada abad ke-18 ni mereka dah cuba mencari dunia luar, dah mm -hmm. mencari guru untuk seni cetakan. Okey, okay, contoh siri karya beliau yang terkenal adalah A Just View of the British Stage pada mm -hmm. 1724. Okey, seteruskan. So ha, yang ini adalah Thomas Bewick. Nampak tak motif? Ha, motif apa yang ditonjolkan dekat situ? Ya, seekor haiwan, cikgu. Ha, seekor haiwan. Ya. Ya. Ada nak tanya? Mhm. Uh -huh. Okey. Nampak ya? Eh? Anak-anak murid kat rumah nampak eh? ya? Eh? Okey. Thomas Bewick, uh, ini adalah tokoh uh, karya Thomas Bewick yang bertajuk The Chillingham Bull. Okey. Uh, pada 1789 menggunakan gurisan kayu. Wah. Ha, Okey, nampak hebat kan? Kalau kita pandang sekali, kita nampak macam lukisan. Betul. Ha, tapi kalau kita telitikan betul-betul, mm -hmm. ada perbezaan dengan lukisan dengan cetakan. Ah, ha, nak cikgu terangkan sikit tak? Boleh cikgu. <laughs> okay. Dipersilakan. Cikgu terangkan sedikit. Kalau kita tengok sekali imbas, kita nampak uh, garis apa? Kita nampak seni cetakan tu macam seni lukisan. Okay. Tapi kalau kita perhatikan sebenarnya, sebenar kalau seni lukisan ni biasanya garisan dia uh, kemas. Mhm. Mm Garisan dia kemas dan tak putus. Ha, tapi kalau seni cetakan dia garisan dia putus-putus. Sebab ah. kita menggunakan teknik gorisan. Macam cikgu cakap tadi. Ya. Dipotong-potong kan? Mm -hmm. Dan kita tak boleh mendapatkan satu line shape yang cantik. Mm -hmm. ha, dia akan putus-putus. Itu perbezaan seni cetakan dengan seni Lukisan. Seni lukisan. Ha ingat ya. Okey, okay, itu key kadang... point dia cikgu ya. Yes, betul. Sentiasa kena ingat apa perbezaan di antara ha. seni cetakan dan juga seni lukisan. Betul. Kadang-kadang dalam seni ni kita terlalu banyak term-term uh, penting yang perlu kita ingat. Mm -hmm. Jadi kita kena tahu setiap perbezaan. Okey, e, uh, kalau kita tengok even seni cetakan dengan seni catan dengan seni lukisan pun mm -hmm. ada perbezaan dia. Okay, yep. bukan sekadar daripada efek, daripada media yang digunakan pun ada perbezaan dia. Mm -hmm. Okay, macam tu juga dengan seni cetakan. Okay, cikgu teruskan lagi. Okay, karya yang seterusnya daripada James Abbott. Okay, karya seterusnya daripada James Abbott yang dilahirkan pada tahun 1834 di Amerika Syarikat. Yeah. Okay, yang mana pelukis ini merupakan pelukis aliran Impresionisme. Mm -hmm. Okay, Impresionisme yang pernah belajar Gurusan asid dengan Matt Charles tu cikgu kata, masa masuk abad ke-18 ni ramai ramai tokoh dah mula mempelajari seni cetakan di luar mm -hmm. dia tak bergantung lagi pada kreativiti sendiri dia dah mula merujuk pada tokoh-tokoh yang lain mm -hmm. okey itu kita nak kena ingat Okay, perkataan itu kita kena ingat kalau sebut berguru di tempat lain mm -hmm. itu adalah abad yang ke-18 okey sebab abad yang sebelum ni mereka hanya buat apa yang mereka fikirkan sahaja tanpa merujuk mana-mana guru mm -hmm. okey Okey, yang ini adalah James Abbott yang dilahirkan pada tahun 1834 di Amerika. Tadi cikgu dah sebut rupanya kan? Yeah. Okey, merupakan pelukis impresionism yang pernah belajar di Perancis. Okey. Contoh karya cetakan terkenal beliau adalah The Fog. Okey, The Fall. Tapi kalau kita tengok kat sini, tengok dekat skrin yang cikgu sediakan ni, mm -hmm. okey. Ini gambar apa yang kalau Akmal nampak? Uh, wine glass, cikgu. Ya, yeah, betul, mm -hmm. wine glass. Cikgu rasa soalan tu dah bocor sebab dia nampak jawapan cikgu bagi. Ya, di situ cikgu tadi saya nampak <laughs> okay. the wine glass. Betul the wine glass. Maksudnya hmm. objek dia the wine glass. Okey, impressionism adalah aliran yang mempunyai ciri-ciri seperti ha cikgu rasa cikgu dah penat nak terangkan ni. Cikgu huh? nak tanyalah anak murid cikgu, siapa yang tahu ciri-ciri aliran impressionism? Hmm. Boleh tolong cikgu? Sandinaraj. Sandia. Silakan.

Oh, Okey, ah. Ha. tak jelas sangat kan. Cikgu, cikgu dengar yang apa anak murid cikgu ha, sebutkan tadi? Ya, saya saya perasanlah beberapa ayat yang betul lah mengenai hmm. dengan zaman apa aliran impresionisme ni. Maksudnya hmm. garisan dia ataupun cetakan yang dihasilkan dalam aliran impresionisme ni sifat garisannya halus. Hmm. Ha, halus. Kalau kita tengoklah contoh yang ada kat sini, contoh wine glass ni. Uh -huh. Okay, kalau kita perhatikan dia punya teknik dia, garisan dia terlalu halus sampai kita tak boleh nak bezakan antara sketching dalam kita punya seni lukisan, seni lukisan, ha, ataupun dengan apa, apa apa tak nampak beza dengan seni cetakan tu. Sebab oh. garisan yang dihasilkan terlalu halus dan detail. Ha, itu adalah ciri-ciri pada aliran impresionism inilah. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh. Oh cikgu dah ada sediakan soalan formatif ni. Agak-agak dah bersedia ke nak jawab tu? Okey, kalau dah bersedia tolong angkat tangan, tunjuk tanda bersedia. Ya. Senyum-senyum. Okey, senyum. Okay, semua senyum. Okey, good. Okey, maksudnya dah ready lah ni. Okey, yeah. jadi cikgu teruskan Akman. Silakan Takkan cikgu. Kita tak banyak masa Akman. kan. Boleh cikgu. Okey. Yang pertama soalan cikgu, apakah tema yang menjadi tumpuan pelukis seni cetakan barat sejak awal abad ke-14 hingga abad ke-17? Ha, saya nampak Mohaimin dah angkat tangan cikgu. Mohaimin dah angkat dah? Ha, okay, laju teruskan, dia angkat tangan. Mohaimin. Ya. Yeah. Boleh onkan mic Mohaimin? Ya, Mohaimin dia ada. Okey. Ha. Ada masalah sikit soalan dia. Yeah. Jawapan dia B adalah Keagamaan. keagamaan sebab Aa. senang soalan ni cikgu rasa Betul. sebab daripada awal tadi cikgu dah ceritakan mm -hmm. Abad ke-14 tentang mm -hmm. keagamaan okey yeah. tak apa bonuslah untuk Muhaimin dia berani nak jawab yang pertama yep. okey yang seterusnya apakah faktor utama yang mempengaruhi kemahiran pelukis seni cetakan barat hmm okey siapa yang nak jawab uh, Jeremy. Jeremy silakan Jeremy jawab. silakan Jeremy Jawapan ni C cikgu Ya C tuntutan masyarakat. Ya, yeah, pada awalnya mereka uh, mereka membuat seni cetakan ini untuk tuntutan masyarakat, kehendak yeah. pelanggan daripada kawasan sekitar sahaja. Masuk mm -hmm. 17, 18, 19 dia dah mula komersialkan dia. Yeah. Okay, betul. Seterusnya, apakah gaya yang mempengaruhi pelukis barat seperti Thomas Bewick pada abad ke-19 dalam karya cetakan mereka? Adakah rococo cikgu? Yeah. Realism, neoclassicism, the impressionism? Wah, wow, voila. Ya. Yeah. Okey, saya nampak Raja Anis Najihah tadi angkat uh, kad berwarna hijau tu. Okey. Okey, silakan Raja Anis Najihah. Jawapannya B, cikgu. B, realism. Ya. Yeah. Betul. Okay. Tadi kita dah bicarakan, kita dah sebut tentang realisme ni tadi. Bagus. Mm -hmm. Okey, okay. nampaknya cikgu, ha. kita pun dah sampai di penghujung cikgu. Okay, Jadi boleh. mungkin cikgu beli, uh, beli pula. Beli apa, boleh berikan rumusan cikgu. <laughs> okay. ha, secara ringkas cikgu, dipersilakan. Okay, rumusan cikgu pada hari ini ialah mm -hmm. uh, uh, kenalilah seni cetakan, karya-karya yang berbentuk seni cetakan. Kerana seni cetakan ini tidak dapat di mana-mana untuk dihasilkan. Melainkan ...adalah daripada perasaan kita sendiri. okey? Ha. Hargailah karya-karya di sekitar kita. Mm -hmm. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Juraiti. Sama -sama. Semoga Cikgu sentiasa merazuki Cikgu. Amin. Ya, Dan sentiasa diperoleh oleh Allah dan Amin. juga pelajar-pelajar juga. Terima kasih kerana telah setia bersama dengan kami... ...pada petang ini bagi subjek pendidikan seni visual. Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita Cikgu. Mm -hmm. Datang ini daripada empat buah sekolah. dengan saya, Akmal Nazri. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM Salam sejahtera, saya Rosmita atau Besaner Anak perempuan awang kecil Ibu kepada Jeremy Joshua Zen, Ingin mengucapkan semoga maju jaya dan cemerlang Di dalam menduduki peperiksaan SPM Bukan saja kepada anak saya Tetapi kepada semua pelajar Yang bakal menduduki peperiksaan SPM yang paling penting, usaha dan jangan putus asa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Samsi Hamidi Bondi, ibu kepada Muhammad Iqbal Ibu mengambil buah untuk mengucapkan selamat menuduki pemeriksaan SPM kepada anak saya dan calon-calon SPM di luar sana. Apapun dugaan dan cabaran, teruskan berusaha, jangan mudah berputus asa Sesuaikan diri dengan pembelajaran Tuan Pak Haru Membanyakan ulang kaji Dan jaga adab dengan guru InsyaAllah Mama dan keluarga sentiasa mendoakan kejayaan awal Dalam periksaan SPM Pembelajaran